Sejak pasca Februari 2020, dengan terbentuknya Perikatan Nasional, UMNO secara konsisten menuntut pilihan raya umum, diadakan bagi menyelesaikan kemelut politik hasil pembelotan Tan Sri Mujahid Yusof Rawa dan koncu kartelnya. Penyertaan UMNO dalam kerajaan Tan Sri Mujahid Yusof Rawa boleh difahami sebagai persediaan ke arah pembubaran parlimen dan pilihan raya umum. Sebab itu, tidak ada gunanya UMNO menerima jawatan timbalan Perdana Menteri, seperti mana yang dicadangkan Tan Sri Mujahid Yusof Rawa untuk meredakan hubungan tegang UMNO versus Bersatu. Penolakan tersebut mengukuhkan kehendak mereka untuk bubar parlimen lebih awal, namun pengalaman pilihan raya negeri Sabah menghalang mereka meneruskan hajat PRU UMNO. UMNO berhati-hati menawarkan sokongan bajet 2021 dengan meletakkan perkataan yang bermanfaat kepada rakyat. Tuntutan asas bajet tidak lari daripada kehendak Pakatan Harapan dengan menuntut lanjutan moratorium dan bantuan berterusan kepada sasaran rakyat yang terjejas serta penjanaan ekonomi rakyat. UMNO mula menggunakan perkataan kembalikan mandat rakyat sekaligus memberi isyarat kepada Tan Sri Mujahid Yusof Rawa dan Perikatan Nasional bahawa entiti pemerintah sekarang tidak mendapat mandat rakyat, perkara yang berulang kali ditegaskan oleh Pakatan Harapan dan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sekurangnya ada persetujuan bersama dalam hal terpenting ini. UMNO mahukan pilihan raya umum, Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Pakatan Harapan mahukan kerajaan yang stabil dan majoriti kukuh dalam kerangka tanpa pilihan raya umum kerana ia satu proses yang rumit semasa COVID yang sehingga kini tiada tanda reda dan tenang. UMNO seolah terburu-buru mahu selesaikan masalah melalui pilihan raya umum dan sekaligus menjelaskan kepada kita bahawa tekanan membubarkan parlimen akan jadi ancaman terbesar kepada Tan Sri Mujahid Yusof Rawa dan Perikatan Nasional. Tan Sri Mujahid Yusof Rawa kini dalam keadaan bahaya dari musuh dalaman dan tuntutan Pakatan Harapan menuntut hak mandat kembali. Keadaan ini tidak akan membantu walaupun berlapis dengan gencatan politik ataupun rekonsiliasi. Langkah Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah untuk menegaskan perlunya persefahaman di kalangan 222 MP dengan menawarkan penyelesaian isu mandat rakyat melalui majoriti yang kukuh demi melicinkan perjalanan parlimen dan kerajaan disebabkan kegagalan Tan Sri Mujahid Yusof Rawa dan kabinetnya. UMNO mengekalkan status quo mahukan PRU, walaupun tuntutan itu sesuatu yang tidak praktikal kerana COVID tidak menjaminkan tanda-tanda reda apatah lagi kegagalan kerajaan Perikatan Nasional mengendalikannya. Kehendak Pakatan Harapan adalah buat semula riba oteng asas demokrasi yang dihancurkan hasil pembelotan segelintir MP menjatuhkan kerajaan bermandat Pakatan Harapan. PRU perlu pembubaran parlimen dan UMNO akan terus menuntut dan dalam proses itu pasti ada politiking. Asas pemulihan demokrasi untuk meningkatkan kepercayaan rakyat dan pemerintah adalah prasyarat menyuraikan kekhusutan hari ini. PRU belum menjaminkan teras utama ini terjaga, malah dalam suasana COVID keputusan PRU masih boleh dipertikaikan sejauh mana ketelusan dan perjalanan proses pilihan raya berlangsung.